Halo CS. Nah, hari ini kita balik lagi nih Es. Tuh, kita mancing lagi Es di tengah laut Es. Tuh, liatin tuh Es. Wah ilah, lenyoh jasa. Idih. Tuh, liatin juga tuh Es tuh. Wah ilah, bukannya Es. Idih. Kita udah kayak pindahan rumah. Apa haya kita bawa tuh, segala kompor gas kita bawain, drigen kita bawain, ini udah lenyoh pokoknya di tengah laut mah Es.